Kita telah buat apa satu penelitian yang dianjurkan oleh TISIS, bahkan calon yang kita wawarkan ini ada segi popularnya lebih popular daripada PNX di satu tinjauan yang kita adakan baru-baru ini, menggambarkan bahawa penerimaan masyarakat untuk kita hantar ke peringkat apa parlimen sebagai kepimpinan di peringkat negara untuk masa-masa yang akan datang, insyaAllah kita merasakan ini merupakan kepimpinan yang terbaiklah, dan dia mempunyai rekod yang apa rekod yang baik sebelum pada ini sepenggal dengan apa pihak dia, dengan apa panggil integritinya, tidak ada isu yang melibatkan salah guna kuasa, rasuah, dengan apa walaupun beliau mempunyai pendidikan yang tinggi tapi mempunyai sikap yang apa panggil mesra kepada semua pihak termasuk rakyat bawahan. Inilah memberi gambaran bahawa satu lonjakan besar undi, bukan hanya 320 tapi setiap dong itu mempunyai orang panggil lonjakan sokongan yang cukup besar, termasuk khususnya dari kalangan anak-anak muda lah, generasi baru, pengundi-pengundi baru. Jadi dalam suasana ini kita rasa tokoh yang kita tawarkan ini merupakan tokoh muda yang kalau kita tengok dalam sidang Dewan Undangan Negeri ataupun calon-calon di peringkat Terengganu pun saya antara orang dah veteran lah, walaupun umur 56, banyakkan semua calon-calon muda lah. PAS sekarang telah meletakkan calon-calon ataupun kepimpinan untuk 10-20 tahun akan datang yang apa orang panggil mempunyai faktor umur, kelulusan, latar belakang yang jauh lebih muda lah. Jadi ini merupakan tawaran yang terbaik kepada rakyat lah.